Adakah anda tahu berkenaan dengan struktur dan jenis mahkamah di Malaysia? Mengikut Perlembagaan Malaysia, mahkamah di Malaysia terbahagi kepada 3: Mahkamah Sivil, Mahkamah Syariah dan Mahkamah Penghulu. Hari ini saya akan bercakap mengenai Mahkamah Sivil, yang mana dikenali sebagai Mahkamah Rendah dan Mahkamah Tinggi Malaya. Mahkamah rendah yang pertama adalah Mahkamah Magistrate dan Mahkamah Seksyen, manakala Mahkamah Tinggi Malaya adalah mahkamah yang mempunyai bidang kuasa yang luas di setiap negeri-negeri. Seterusnya, mahkamah yang lebih tinggi adalah Mahkamah Rayuan dan mahkamah yang paling tinggi di Malaysia ialah Mahkamah Persekutuan. Sekiranya terdapat rayuan keputusan hakim di Mahkamah Magistrate, proses rayuan perlu terus ke Mahkamah Tinggi, bukan ke Mahkamah Seksyen, sebab Mahkamah Seksyen tidak ada bidang kuasa untuk sebarang rayuan. Manakala untuk bidang kuasa Mahkamah Persekutuan pula hanya mendengar subjek rayuan berkenaan dengan suatu undang-undang yang tidak pernah diputuskan oleh mahkamah sebelum ini, suatu isu yang membawa kepentingan kepada masyarakat secara umum serta apa-apa perkara berkenaan isu perlembagaan mengikut Perkara 4 Perlembagaan Persekutuan. Jika anda berminat untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan jenis-jenis mahkamah di Malaysia, kita sambung di part 2.